Petro kan. Itu salah satu isu lah yang jadi kat Kuala Lumpur ni kan. Disebabkan kita sendiri lah, Kuala sendiri yang sedut air bawah tanah yang menyebabkan flat kita jatuh. Bila disedut air-air dalam tanah tu ada air kan. Bila Kuala sedut air menjadi bunyi untuk production, tanah tu akan jatuh. Jadi mendap. Bila tanah tu jatuh, slab yang kat atas tu yang dengan slab tu akan turun sekali ikut lah, jatuh sekali. Saya tak tahu pula Kuala Lumpur guna air bawah tanah. Kita ada menggunakan 12 T-well untuk sedut daripada tanah ini untuk air itu ke operation. Tanah ni kita ada contoh dalam solution tanah. Tanah ada 70% daripada air. So bila kita sedut air 70% tu daripada tanah, so dia akan jadi pasir. So, tinggal 30% sinking di kilang. Oh. Tanah dekat sini jatuh banyak juga, lebih kurang satu kaki lah. Satu kaki lah, 2-3 kaki lah memang jatuh banyak juga. Kalau kau perasan kan, kat lantai-lantai yang konkrit yang belum di konkrit baru beli kan, kau perasan lah kalau tengok dia punya ground beam kan, dengan slab tu jatuh, nampak ada gap pecah-pecah tu kan, nampak lubang bawah-bawah hilang kan. Itulah sebabnya kalau ni lah. Kita tak masuk mati ke dalam ke? Tak, kita menggunakan mindset kilang terapung. Mindset kilang terapung. Kilang terapung kan, kilang kita semua terapung, bawah kosong, tak ada apa. Serius? Sebab tu lah dalam production line ada yang dah macam line sini jatuh, sini jatuh. So lepas kita dah, sekarang kita menggunakan sound yang tinggi. Sekarang kita menggunakan proses air movement. Macam satu-satunya kita menggunakan air hujan, air longkang dan mana-mana air yang dia akan nampak dan mana bunyi-bunyi mengecing ke tepi tu. Kita akan buat treatment, kita akan bawa ke production line dan ke KT juga. Mana korang makan. Salah satunya dulu tu mungkin mistik lah daripada kita buat. Nanti dah sekarang tak pakai, kita sekarang pakai T-Quen. Kita pakai sekarang ROTP yang tak ada F3 tu, kita treatment water tu sehingga air tu kita boleh minum. Jadi daripada air tu tak berapa bersih, dari totally bersih lah. Ya, dah boleh minum dekat kantin tu. Yang kat kantin yang ada. Ya saya. Janganlah risau, bukannya air dah water. Jadi tak nak beli yang kat sadar, sadar dia boleh ambil berapa limit je kan. Jadi dia buat lah sendiri. Okay, itu introduction. Itu sebabkan bila saya thinking tu, jadi bila dah line kita, bila waktu hujan lepas, dalam production line semua akan jadi banjir. Bila production line banjir, terpaksa stop. Bila line stop kat situ, kilang-kilang sendiri akan tanggung kerugian lah, banyak juga kan. Kalau sejam stop pun dah perlu banyak tanggungan. Bila jadi macam tu, kita request untuk buat relabel lah. Maksudnya kita pecah balik slab yang lantai yang lama semua, kita konkrit baru, kita piling baru balik, kita buat seakan ni lah. Kita kaya buat naikkan slab baru. Macam yang kita ambil level banjir dekat kawasan Kogler ni sebenarnya 3.9 meter daripada aras longkang lah, daripada aras longkang bawah kan.